Hello Deep, mana? Kata nak shoot. Hello Man, ni lah, aku ada yang rumah kau ni lah. Hello. 3, 2, 1, post. She back. She's hot. Yo Man, dah nak sampai dah ni. Ramai nak hit, but miss. Ah, jap, aku keluar jap. Skirt, off upper picture. No, no. 3, 2, 1, post. She back. She's hot. Ramai nak hit, but miss. Loading. Skirt, off upper picture. What's up?